Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Rizab bahan api Sri Lanka berbaki kurang daripada sehari. Keadaan itu menyebabkan pengangkutan awam terpaksa dihentikan susulan krisis ekonomi negara itu semakin meruncing. Kebanyakan stesen pam sudah beberapa hari kehabisan petrol dan diesel. Menteri Tenaga Kanchana Wijesekera memaklumkan rizab petrol berada di bawah nilai penggunaan sehari, iaitu kira-kira 4,000 tan. Manakala penghantaran petrol seterusnya dijangka antara 22 atau 23 Julai. China mahu junta Myanmar mengadakan rundingan dengan penentangnya. Perkara itu dinyatakan Menteri Luar Wang Yi dalam satu kenyataan semasa lawatan pertamanya ke Yangon sejak rampasan kuasa. Menurut Wang Yi, Beijing berharap semua pihak di Myanmar bersikap rasional serta berusaha untuk mencapai perdamaian politik. Sehingga kini, Beijing menolak untuk melabel tindakan ketenteraan junta sebagai kudeta. Ribuan penduduk Sydney di Australia diarah segera berpindah susulan banjir. Paras air semakin meningkat disebabkan hujan lebat berterusan. Pegawai kanan Perkhidmatan Kecemasan New South Wales, Ashley Sullivan berkata, kira-kira 32,000 penduduk berada di bawah arahan atau amaran pemindahan. Menurut Ashley, paras air sungai naik dengan pantas jauh lebih cepat daripada jangkaan. Di Itali, sekurang-kurangnya 6 orang maut manakala 8 cedera akibat runtuhan glasier di Pergunungan Alps. Jurucakap Perkhidmatan Kecemasan Michela Canova memaklumkan kebanyakan mayat mangsa yang terdiri daripada pendaki terperangkap di bawah timbusan lapisan ais tebal. Sebahagian lagi dihanyutkan arus. Jumlah keseluruhan pendaki masih belum dipastikan. Operasi mencari dan menyelamat diteruskan. Punca kejadian dipercayai akibat cuaca panas luar biasa. Seorang tahanan wanita warga Palestin berusia 68 tahun meninggal dunia di penjara Israel. Menurut pertubuhan Kelab Tahanan Palestin, punca sebenar kematian masih belum diketahui. Sa'diyah Farajallah, ibu kepada 8 anak yang berasal dari Hebron, tebing barat itu, meninggal dunia di penjara Damon di utara Israel Sabtu lepas. Beliau merupakan tahanan wanita tertua dan ditahan tentera Israel berhampiran Masjid Ibrahimi Hebron pada Disember tahun lepas. Siasatan lanjut dijalankan bagi mengetahui punca sebenar kematian. Rusia mendakwa telah menguasai sepenuhnya wilayah Luhansk. Menteri Pertahanan Sergei Shoigu berkata, tentera Moskow dan militia rakyat Luhansk memperoleh kawalan sepenuhnya ke atas bandar Lysychansk, termasuk beberapa penempatan berdekatan. Donetsk dan Luhansk merupakan sebahagian daripada wilayah Donbas di timur Ukraine. Presiden Vladimir Putin sebelum ini mengiktiraf kemerdekaan Donetsk dan Luhansk sebelum krisis Ukraine bermula pada 24 Februari lepas. Sementara itu, tentera Ukraine mengumumkan terpaksa berundur dari kota strategik Lysychansk selepas pertempuran sengit selama beberapa minggu. Kenyataan tentera Ukraine menyebut keputusan itu bagi mengelak lebih banyak kehilangan nyawa selain berdepan jumlah tentera Moskow yang besar dengan peralatan lengkap. Serangan agresif Kremlin itu dilancarkan selepas Perdana Menteri Australia Anthony Albanese berjanji akan menghantar sokongan ketenteraan termasuk kenderaan perisai dan drone kepada Ukraine semasa pertemuan dengan Presiden Volodymyr Zelensky semalam. Beralih ke saingan Formula One, pemandu Ferrari Carlos Sainz mengungguli Grand Prix Britain apabila meraih kemenangan pertamanya selepas 150 perlumbaan. Bermula di petak pertama, pemandu berusia 27 tahun dari Spanyol itu berjaya mengatasi cabaran pemandu Red Bull Sergio Perez dengan 3.7 saat lebih pantas. Juara dunia 7 kali, Lewis Hamilton di tempat ketiga untuk merekod penamat podium ke-13 di laman sendiri. Tempat keempat, Charles Leclerc yang memandu Ferrari, diikuti Fernando Alonso dan Lando Norris dari McLaren. Kejohanan tenis Wimbledon, pilihan utama Novak Djokovic mara ke suku akhir. Djokovic yang juga juara 6 kali menewaskan pemain Belanda Tim van Uytvanen 6-2, 4-6, 6-1, 6-2. Turut mara Jannik Sinner dari Itali. Djokovic dan Sinner akan berentap bagi merebut tiket ke separuh akhir.
Sekian berita yang disunting oleh Nur Syarida Shahabuddin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.